Pernah tak kita terfikir, di dunia yang luas ini, ada bangsa yang hidup bernyawa, punya budaya dan sejarah, tapi tidak punya negara? Mereka bukan pelarian, mereka bukan imigran. Mereka adalah bangsa tanpa tanah air. Tiada bendera sendiri, tiada pasport sendiri, tiada pengiktirafan dari dunia. Bangsa ini wujud, tapi seperti tidak diiktiraf, hidup tersepit antara sempadan negara lain dilayan seperti pendatang sedangkan mereka punya warisan ribuan tahun siapakah mereka dan kenapa dunia seolah-olah tutup mata dalam siri kali ini kita akan dedahkan kisah sebenar bangsa-bangsa tanpa negara kita akan bongkar siapa yang menindas mereka dan kenapa mereka masih terus bertahan dan yang paling menyedihkan ada bangsa ini yang pernah jadi empayar besar tapi hari ini mereka hanyalah orang asing di bumi sendiri Lima bangsa yang tak punya negara. Mari kita kenali lima bangsa yang paling terkenal hidup tanpa negara sendiri. Pertama bangsa Kurdish. Mereka adalah antara bangsa tanpa negara paling besar di dunia lebih 30 juta orang, tapi tiada negara yang sah milik mereka. Mereka tinggal di kawasan sempadan Turki, Iraq, Syria dan Iran. Mereka ada bahasa sendiri, budaya sendiri dan identiti yang kuat, tapi mereka terus ditekan. Setiap kali mereka cuba menuntut tanah sendiri, mereka ditindas. Di Turki, bercakap dalam bahasa Kudish pun pernah diharamkan. 2. Bangsa Palestin. Mereka punya tanah tapi dirampas. Mereka punya negara tapi tidak diiktiraf. Mereka hidup dalam sekatan, dinding pemisah dan penjajahan walaupun ada bendera dan pasukan bola sepak. Hakikatnya dunia tak sepenuhnya mengiktiraf kemerdekaan Palestin. Mereka dipaksa bergantung pada dokumen asing dan hidup dalam kem pelarian. Tiga, bangsa Rohingya diiktiraf sebagai antara bangsa paling ditindas di dunia. Mereka dihalau dari tanah asal mereka di Myanmar, tanpa kerakyatan, tanpa hak. Ribuan terbunuh, ratusan ribu kini jadi pelarian di Bangladesh, Malaysia, dan negara lain. Tapi mereka tetap tidak diiktiraf sebagai warga di mana-mana tempat. 4. Bangsa Sahrawi Sahara Barat. Pernah dijajah Sepanyol. Bila Sepanyol berundur, Morocco datang rampas wilayah mereka. Hari ini mereka hanya punya sedikit kawasan dan kempelarian di Algeria. Bangsa ini hidup dalam kemiskinan dan ketidakpastian. Menanti dunia beri mereka hak penentuan nasib sendiri. 5. Bangsa Tamil Elam Sri Lanka. Pernah berjuang menuntut negara bebas dari Sri Lanka. Tapi selepas perang saudara berdarah, perjuangan mereka dihancurkan. Hari ini, ramai kaum Tamil masih merasa mereka bukan tuan tanah di negara sendiri. Mereka bukan hanya statistik. Mereka adalah manusia ada anak, ada keluarga, ada impian. Tapi hidup tanpa tanah air. Nak tahu apa punca sebenar mereka masih belum punya negara sendiri? Kenapa mereka masih tak dapat negara sendiri? Kenapa bangsa-bangsa ini walaupun ada budaya, bahasa dan sejarah sendiri masih tak dapat negara? Jawapannya bukan semudah peta dan sempadan. Ada sebab-sebab besar yang dunia jarang cerita secara terbuka. Pertama politik kuasa besar dunia, setiap wilayah yang bangsa ini duduki, biasanya kaya dengan mineral, minyak atau kedudukan strategik. Bangsa Kurdish contohnya tinggal atas tanah kaya dengan minyak, tapi negara-negara seperti Turki dan Iraq takkan lepaskan tanah itu begitu saja. Jika bangsa ini dapat negara sendiri, kuasa besar akan hilang kawalan ke atas wilayah itu. 2. Kepentingan ekonomi dan ketenteraan. Sebahagian wilayah ini menjadi laluan penting perdagangan antarabangsa atau lokasi strategik ketenteraan. Contohnya, Palestin terletak di simpang dunia. Arab, Rohingya di sempadan Laut Andaman dan Teluk Benga kawasan penting untuk China dan India. Kalau mereka merdeka, Kuasa luar bimbang kehilangan cengkaman. Tiga, penindasan dan ketakutan pemerintah. Ramai pemerintah bimbang kalau satu kaum dibenarkan bebas. Kaum lain juga akan tuntut perkara sama. Contohnya, kalau Kurdish diberi negara sendiri, kuat lain dalam Turki mungkin akan ikut jejak. Maka lebih baik ditindas awal-awal. Empat, kurangnya sokongan antarabangsa tanpa pengiktirafan dari pertubuhan bangsa-bangsa bersatu atau sokongan negara-negara besar bangsa ini tidak akan dapat mandat sah. Mereka boleh berjuang, boleh ada bendera, tapi tetap dianggap gerakan pemisah atau pengganas. 5. Fitnah dan Propaganda Bangsa ini sering difitnah, dilabel sebagai ekstremis, pengacau, pemberontak. Contohnya, Rohingya dituduh sebagai ancaman di Myanmar. Kurdish dilabel pengganas oleh Turki, Palestin dikaitkan dengan militan. Dengan label sebegitu, simpati dunia makin pudar. Mereka hidup dalam konflik berpanjangan. Tidak tahu nasib anak cucu mereka akan bagaimana. Bahagian seterusnya, kita bongkar bagaimana hidup mereka sekarang dan ke mana arah masa depan bangsa-bangsa ini. Realiti hidup tanpa negara. Bayangkan kita hidup di dunia tapi tiada negara yang iktiraf kita. Tiada syik, tiada pasport, tiada pelindungan. Itulah yang berlaku kepada bangsa seperti Rohingya, Kudi, Palestin, Sahrawi. Uigo dan beberapa lagi. Pertama hidup sebagai pelarian. Ramai dari mereka terpaksa lari dari tanah asal. Mereka hidup di kamp pelarian sesak, tanpa pendidikan, tanpa pekerjaan sah. Contohnya, Rohingya di Bangladesh. Anak-anak lahir di kem, tak pernah kenal erti negara. Hanya kain buruk dan kemah plastik jadi rumah. Dua, tidak diiktiraf di mana-mana. Mereka tak diterima di negara asal, tapi juga tidak diterima di negara orang. Contoh, bangsa sahrawi ditolak oleh Maghribi, tapi juga tidak bebas untuk duduki. Sahara Barat, mereka jadi seperti manusia apatrit tak bertanah, tak bernegara. Tiga, pendidikan, M, kesihatan terabai. Tanpa status warga negara, mereka suka masuk sekolah, dapat rawatan atau pekerjaan. Ramai budak Rohingya dan Kurdi membesar tanpa sijil kelahiran pun. Bayangkan nak masuk sekolah pun ditolak. Hanya sebab awak bukan dari negara kami. Empat, mudah jadi mangsa pemerdagangan dan penipuan. Disebabkan mereka tiada identiti sah. Mereka sering jadi mangsa sindiket. Dipaksa kerja, jadi buruh paksa. Atau pelacuran. Contohnya, Rohingya yang datang ke Malaysia dengan harapan. Akhirnya diperdaya jadi buruh tanpa gaji, malah ada yang dijual. Lima, tiada suara di pertubuhan bangsa-bangsa bersatu atau dunia antarabangsa. Mereka boleh merintih, merayu, tapi suara mereka tak sampai ke meja dunia. Negara-negara kuasa besar lebih pentingkan hubungan diplomatik dan perniagaan dengan negara penindas daripada membela hak bangsa yang ditindas. Itulah realiti. Mereka tetap wujud, tapi dunia buat-buat tak nampak. Adakah mereka masih ada harapan miliki negara walaupun nasib mereka penuh penderitaan? Persoalannya, adakah bangsa-bangsa ini masih ada harapan untuk miliki negara sendiri? Pertama Palestin simbol perjuangan global. Bangsa Palestin adalah contoh bangsa tanpa negara paling terkenal di dunia, tapi mereka tidak menyerah. Walaupun dikepung, dibunuh, ditindas, perjuangan mereka tetap hidup. Lebih 130 negara sudah akui Palestin sebagai negara ini, satu pencapaian luar biasa. Walaupun kuasa besar masih menolak, harapan masih ada. Selagi ada perjuangan, selagi ada doa Dua, bangsa Kurdi bangkit perlahan-lahan. Orang Kurdi kini semakin berani menuntut autonomi. Di Iraq, mereka telah berjaya wujudkan Kurdistan Iraq dengan bendera, parlimen dan tentera sendiri. Tapi negara-negara lain seperti Turki, Syria dan Iran masih menolak. Mereka takut bangsa Kurdi menuntut wilayah masing-masing. Namun perkembangan ini menunjukkan harapan itu tetap ada. Tiga bangsa Sahrawi masih menunggu keadilan pertubuhan bangsa-bangsa bersatu. Sahrawi sudah lama menuntut kemerdekaan dari Maghribi. Pertubuhan bangsa-bangsa bersatu sendiri janji nak adakan referendum tapi hingga kini belum berlaku. Bangsa ini masih bertahan di padang pasir menunggu dunia tunaikan janji. 4. Bangsa Rohingya harapan masih kabur. Rohingya mungkin antara yang paling malang. Ditolak Myanmar, dibenci, dibunuh. Namun kini, Generasi baru mereka mula dapat pendidikan, mula belajar suara undang-undang antarabangsa. Walaupun harapan kecil, tapi benih tetap tumbuh. Lima, dunia semakin celik, kesedaran global meningkat. Kini, semakin ramai rakyat dunia celik isu hak asasi manusia. Media sosial go, aktivis dan rakyat biasa memainkan peranan menyuarakan kebenaran. Perubahan bukan datang dari kerajaan, tapi dari kuasa rakyat yang tak berdiam diri. Dan inilah hakikatnya. Selagi mereka masih wujud, selagi itu harapan belum mati. Kita mungkin rasa jauh, tapi tanggungjawab kemanusiaan tak kenal sempadan. Soalannya, apa yang kita boleh buat sebagai rakyat Malaysia? Pertama, jangan jadi buta celik isu dunia. Langkah pertama adalah kesedaran. Fahamkan apa yang berlaku terhadap bangsa-bangsa ini. Jangan hanya tahu gosip selebriti, tapi tak tahu penderitaan dunia kerana kesedaran itu kuasa. Bila kita tahu, kita mampu bersuara. Dua, gunakan suara di media sosial. Hari ini, satu ciapan Twitter, satu video TikTok, satu hantaran Instagram boleh gerakkan dunia. Suara anda boleh sampai ke luar negara. Boleh bangkitkan kesedaran. Jangan diam. Suarakan tentang penindasan yang berlaku. Kita bukan duta, tapi kita boleh jadi penyampai suara kebenaran. Tiga, sokong buk bantuan kemanusiaan. Banyak guh seperti Mapim, Messi, aman Palestin dan NGO-NGO bebas yang bantu pelarian, beri bantuan makanan, pendidikan dan pelindungan. Kita boleh sokong dengan sumbangan, promosi dan doakan mereka. Empat doa adalah senjata Mukmin. Jangan pandang remeh kuasa doa. Kita doa agar bangsa-bangsa ini diberi hak mereka. Doa agar ada pemimpin berani yang tampil bela mereka. Doa agar satu hari nanti mereka tak lagi jadi pelarian tanpa negara. Lima, ambil iktibar bersyukurlah kita ada negara. Ramai antara kita merungut tentang Malaysia, tapi pernah tak kita fikir, kalau satu hari kita jadi seperti bangsa-bangsa itu, tiada negara, tiada kad pengenalan, tiada hak jadi pelarian. Kita lahir terus ada bendera, sekolah, jalan raya, klinik. Mereka belum tentu tahu esok makan apa. Mereka tak minta dilahirkan sebagai bangsa tanpa negara, tapi mereka tetap manusia, tetap berhak hidup bermaruah. Bangsa yang dilupakan tapi masih berjuang untuk hidup. Bayangkan hidup tanpa negara. Tiada kad pengenalan, tiada sekolah tetap, tiada hospital percuma, tiada tanah untuk dipanggil tanah air. Itulah realiti jutaan manusia hari ini. Mereka bukan penjenayah, mereka bukan pelarian kerana pilihan. Mereka jadi begini kerana dunia gagal memberi mereka tempat. Kita mungkin tak mampu ubah dunia, tapi kita mampu ubah cara dunia melihat mereka. Mungkin kita bukan presiden, bukan pemimpin dunia, tapi kita ada satu kuasa, kuasa hati yang hidup. Gunakan suara kita. Gunakan platform kita. Gunakan doa kita. Jangan biarkan mereka terus hilang dalam senyap. Mereka wujud. Mereka menjerit dalam diam. Bangsa yang tiada negara. Mungkin tak ada dalam peta, tapi mereka ada dalam realiti, dalam penderitaan, dalam perjuangan. Semoga kita jadi manusia yang bukan sekadar hidup untuk diri sendiri, tapi hidup untuk membela yang terpinggir.